Apa itu saka? Macam mana kita nak kenal orang tu ada saka? Bila jin berdampingan dia, dia mesti melakukan perjanjian. Perjanjian itu mesti menjaga jin ini selama dia hidup dan selama 700 tahun. Saka pusaka ni memang bahaya, bahaya, bahaya. Saka ada yang terkena secara tak sengaja, nak beramal tersilap, ada yang memang dia cari lintasan tu kalau kita rasa bayang-bayang hitam tak payah takut kebanyakannya jin korin yang melakukan lintasan kalau jin yang betul-betul jin yang saka betul-betul dia datang menjelma depan terus السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين kita bertemu di teratak halakah akar tradisi ilmu malam ini kita bersiaran dari Masjid Al -Islamiyah. Kampung Lindungan. Oh di bawah Lindungan semula ni insya-Allah. PJS 6 Betalin Jaya Selangor. Alhamdulillah. Insya-Allah malam ni kita akan bincang satu tajuk yang sangat menarik. Dan uh, bersama kita bintang ilmuan kita pada malam ini kita jemput khas untuk bincang tajuk Pergilah Saka Saka atau Saka S A K A Saka Dan bintang ilmuan yang bersama-sama kita pada malam ini Al Fadil Al Ustaz Hanafiah bin Abdul Malik Apa khabar Ustaz? Sehat Ustaz eh? Alhamdulillah Ustaz akan mengupas apa itu Saka Macam mana nak tahu tanda-tanda Saka Bukan Saka beza dengan perkara-perkara lain Dan insyaAllah Kori kita juga yang Saban minggu bersama kita Al-Fatil Ustaz Tirmidhi bin Haji Ali Apa Ustaz? Alhamdulillah Baik okay. okay. eh? Sehat? Alhamdulillah Comel semua Alhamdulillah Terima kasih kepada para penonton di rumah juga Yang sentiasa bersama dengan al Insya InsyaAllah uh, Saya pun tak nak panjang bicara Sebab banyak perkara yang akan dikongsi oleh Ustaz Hanafi nanti Uh, cuma buat permulaan perbincangan kita, saya persilahkan dahulu Al-Fadil Ustaz Dibizi untuk baca indikator daripada Al-Quran Al-Karim sebagai asas perbincangan kita pada malam ini. Silakan Ustaz Dibizi. Terima kasih yang berbagi Al-Fadil Ustaz Syed Muhammad Munisyam, saya kasihi ahli panel, Ustaz Hanafiah dan seluruh muslimin-muslimah, ibu-ibu, ayah-ayah, warga halakah yang dimuliakan Allah. Jadi untuk uh, saya seperti biasalah diamanahkan untuk membaca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala indikator mudah-mudahan menjadi kita kata uh, asas kepada perbincangan kita pada malam ini yang mana tajuk dia juga menggerunkan kita semua Ialah saka. Jadi saya nak baca satu ayat yang mana mudah-mudahan uh, tuan-tuan uh, perempuan boleh menghayati bacaan dan juga terjemahan tersebut. Daripada surah Al-Jin bermula pada ayat 5, 6 dan 7. Sama-sama kita hayati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anna dhannana an al insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال، يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأن. Mereka memang berfikir seperti yang mereka fikirkan. Mereka berfikir yang bermaksud dan sesungguhnya kami menyangka bahawa manusia dan jin tidak akan mendustakan perkataan Allah dan sesungguhnya ada beberapa orang di kalangan lelaki daripada yang manusia yang meminta perlindungan kepada beberapa lelaki dari kalangan jin tetapi mereka ini jin menjadikan mereka yakni manusia bertambah sesat dan sesungguhnya mereka jin menyangka seperti kamu yang juga menyangka bahawa Allah tidak akan membangkitkan kembali sesiapa pun yakni pada hari kiamat wallahu alam kembali ustaz terima kasih uh, ustaz Timizi atas ayat-ayat yang dibaca tadi kita akan mulakan perbincangan kita tentang pergilah saka ini dalam masjid malam ni ada tak yang ada saka? Tolong angkat tangan boleh? Eh, ada tak? Ha, tak tahu ustaz, saka tu apa? Okey. Jadi Ustaz Hanafiya untuk permulaan ni, apa itu saka? Macam mana kita nak kenal orang tu ada saka? Silakan ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. wa bihi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim 'ala hazal nabiyyil karim, sayyidil mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz Said Nur Hisham. Ustaz yang paling popular setakat ni, alhamdulillah. Buka radio dengar dia, buka TV tengok dia. Ya Allah, Ustaz, Semua stesen malam. TV ada. Dah makan malam belum wala ni? Dah, dah. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah saya memang ingin sekali menjadi macam Ustaz Termizi. dan ingin sekali menjadi bertapa bertuah menjadi ayah Ustaz Termizi. Ya Allah. Kerana mempunyai anak-anak yang ramai dan anak-anak yang mampu menghafal Al-Quran. Jadi bila ustaz bacakan tentang ayat tadi beberapa orang pemuda lelaki datang bertemu dengan jin lelaki juga memohon pertolongan maka bertambah angkuhlah jin tersebut. Ini benda ni berlaku secara mudah kalau zaman dahulu benda ni mudah. Zaman dahulu orang belajar silat, orang jadi tok bomu, orang jadi ketua kampung, orang jadi tok sidang, jaga bendang mereka ni perlukan pendamping Maka mereka pergi bertapa Dan daripada bertapa Mereka mengamalkan beberapa asma'ul husna Tetapi bila banyak, terlalu banyak amalan asma'ul husna tu Sehingga tersilap sebut Contoh Ya Aziz Tetapi bila dia baca seribu kali Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Haziz ya Haziz, Haziz, Haziz Haziz ha ha adalah nama seekor jin yang zaman Rasulullah SAW sendiri Terdapat 70 ribu ekor jin Yang menjaga lata manat dan uzah Menjaga berhala ketika dahulu Maka jin ni berdamping dengan dia Bila jin berdamping dengan dia Dia mesti melakukan perjanjian Perjanjian itu Mesti menjaga jin ini Selama dia hidup Dan selama 700 tahun Maknanya Ia berlaku secara tidak sengaja Sengaja Tak maknanya dia nak sebut asmalus nak? Betul. Sesilap sebut Sesilap Itu sebut. yang jadi Betul. pendamping itu Betul, menjadi pendamping Secara tidak sengaja Secara tidak sengaja Ada juga secara sengaja Iaitu membaca serapah tertentu Bila dia membaca serapah tertentu Memanggil dan menyeru jin Maka jin datang menjadi pendamping Bila jin ingin menjadi pendamping kita Mesti ada perjanjian Contoh perjanjian jin yang kita panggil saka ini Dia mesti menuntut Darah setiap bulan Contoh darah ibu jari kaki Dan kerana itulah Ramai orang-orang perempuan Bengkak di bahagian peha Beza sihir Dan beza gangguan jin biasa Dengan uh, saka Saka kalau dia gigit lebam di betis Ataupun di peha Dia ada tiga gigi Kalau gangguan biasa Dua gigi sahaja Itu perbezaan saka Dengan gangguan biasa dan kemudiannya bila buat sign kontrak dengan jin dia ada hidang makan bakar kemian tiap-tiap malam uh, malam Khamis malam Jumaat menyeru me melafazkan beberapa serapah setiap bulan kena bagi pulut kuning dan telur sebanyak 40 biji selalunya dia buat macam tu. Dan apa berlaku bila orang ini meninggal dunia? Yang ada pendamping ini meninggal dunia. Bagaimana dengan sakanya? sakanya akan turun kepada turun temurun sehingga 700 tahun maknanya tujuh keturunan kalau kita nak kira sekarang ni Malaysia baru merdeka kita, kita pernah dijajah, dijajah selama 446 tahun campur merdeka katalah 500 tahun tuan-tuan tetapi perjanjian dengan bangsa jin selama 700 tahun terlalu lama dan jin yang saka ni memang degil sifat dia degil dia kata ini pemilik maka dia akan ganggu anak cucu kita sampai bila-bila dan antara salah satu lagi tanda gangguan jin yang saka dia dia, dia kena faham jin apa dia jin jin dijadikan oleh Allah Subhanahu taala daripada lidah api ataupun pucuk api kita buka dapur gas yang warna biru tu pucuk atas tu nampak tak nampak kerana tu orang Melayu panggil makhluk halus sedangkan pucuk jin tu dia eh, pucuk api tu dia asal usul jin dan kemudiannya syaitan daripada api Apa pula yang kita kata Kalau orang tu tidak ada perjanjian dengan jin Tetapi Dia ada korin Korin Hanya korin Rasulullah SAW saja Yang telah diislamkan Yang lain kita tidak dimaklumkan Kemudian Korin ini apabila Apa beza korin dengan jin lain Senang Korin Muka korin itu Serupa dengan kita cuma tubuhnya berbeza-beza. Korin bagi orang-orang yang alim macam Ustaz Said Nur Hisham dan Ustaz Tarmizi, korinnya kukering. Ada korin juga ke? Ada. Ya Allah. <laughs> bukan buka tapi korin. Korin ni muka sama macam Ustaz Said Nur Hisham. Ya sama dengan Ustaz Tarmizi. Tetapi korin bagi alim ulama kurus dan lemah. Bila pemuda bila kita meninggal dunia dia akan mati tak lama selepas tu Tetapi Korin Bagi orang-orang yang fasik Munafik Korinnya sangat besar Ada yang menyebabkan Tugas Korin ni Menyebabkan seseorang itu malas beribadah Tugas Korin ni menyebabkan Negative thinking Pemikiran yang bukan-bukan Mana kalau dalam kuliah tu dia tidur Korin punya pasal Oh ye, itu Korin Korin <laughs> dia gemuk sangat. Ah tengah ceramah tidur je ha <laughs> Ustaz, macam macam ya, saka macam saka ni uh -huh. uh, kalau kita katakan dia ni orang-orang baik. Uh -huh. uh, dia ni nampak orang yang semayang dia uh -huh. ni orang pergi masjid. Adakah kemungkinan saka itu wujud pada dia? Okey. Dia ada dua perkara. Satu saka, satu saka pusaka. Saka pusaka ini keturunan 700 tahun perjanjian jin dengan manusia yang mengambilnya. Dan kita tak sedar kita ada gangguan saka ataupun tidak cuma dengan membaca surah jin secara konsisten setiap hari selama 40 hari saka tu akan bagi reaction pada diri kita. Contoh sekarang siapa nak tahu dia ada saka dalam badan dia ataupun tidak secara mudah pejam mata. Pejam mata semua. Siapa tak pejam mata pendek umur. Ah ha, pejam mata. Pejam mata. Pejam mata. Pejam mata. Eh, ha, kameraman jangan pejam Ah ha, ha. kameraman jangan pejam. Jadi bila pejam mata Okay, buka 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 dah sekejap bila kita pejam mata tetapi anak mata kita mata ni dia bergerak ke kiri ke kanan dan selepas kita baca beberapa rukyah dia akan gerak ke kanan dan ke kiri dia tidak boleh kawal tubuhnya dan salah satu ayat yang patut kita baca daripada surah Al-Jin tu dia dan kemudiannya tuan-tuan apa saka pusaka ni memang bahaya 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 dia memang bahaya kita tak sedar dia akan datang gang ganggu dalam lah saka pusaka kontrak tadi Korin, datuk nenek moyang kita punya Korin hidup lagi Datang mengganggu kita Dan juga Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat Saya akan sambung perbincangan ini selepas ini Ustaz, ya. lepas ini Ustaz kena tegang macam mana Saka pusaka tadi mengganggu orang Boleh, keturunan Sya Allah. tu cuma kita kena rehat dulu sekejap. Rehat dulu Ya, insyaAllah kita akan bincang lagi How, bagaimana saka ini mengganggu manusia itu sendiri Teruskan bersama-sama kami Beza Saka Pusaka dengan Saka pula Saka yang Korin ini Dia tidak mengganggu secara banyak Selalunya dia ganggu waktu kita sol solat Bila kita solat Dia lah yang membisikkan ke dalam hati sifat was-was Alhamdulillahirrabbilalamin Kita nak sambung lagi perbincangan kita Ustaz Terima kasih kepada ...warga Masjid Al-Islamiyah, Kampung Lindungan PJS ini... ...kerana beramai-ramai datang, bawa keluarga... ...dan terima kasih juga kepada penonton di rumah... ...yang sentiasa bersama halakah ini insyaAllah. Uh, tadi Ustaz kata, saka ada yang terkena secara tak sengaja... ...nak beramah, tersilap, ada yang memang dia cari. Okey Ustaz, sekarang Ustaz kata yang pertama itu dia dah mati dah. Sekarang ni turun, saka yang dipusatkan, macam mana dia turun? turun, dapat siapa yang menjadi mangsa seterusnya Ustaz okay. yeah. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Sayyidina Isyam Tuan-tuan uh, dan perempuan muslimin dan muslimat apabila pembela jin telah meninggal dunia maka jin akan menuntut janjinya, kenapa dia bela jin untuk memudahkan dia buat kerja, contoh kalau dia dapat jin yang besar, orang Melayu panggil hantu raya, oh. tugas dia menjaga bendang, sawah dan ladang dan mereka juga membantu kerja-kerja kebun dan jin pada hari ini Hantu raya ini diguna untuk mencuri Kalau dulu orang menggunakan joy, uh, toyol untuk mencuri Tapi hari ini memang banyak Ada bukti di CCTV dan banyak Kalau kita rajin masuk jin masuk dalam YouTube Ataupun laman web Kita akan jumpa kes-kes yang begini Tetapi jin yang diguna pada hari ini Iaitu hantu raya Ataupun jin yang besar, yang kuat dan bertenaga Dan dia juga digunakan untuk memukau jadi orang yang berdamping dengan jin ni Gunakan jin ni Sebenarnya dia konon-konon memperhambakan jin Tetapi jin telah melakukan tipu muslihat Menggunakan dia dan keturunannya untuk diganggu Salah satu Kenapa dia turun kepada anak-anak yang pertama sulung Anak yang paling degil Ataupun anak yang paling alim Dia akan ganggu Kalau saka itu telah Saka pusaka ini telah Tertarik dengan Islam maka dia akan datang berdamping pada anak yang paling baik. Walaupun dia berdamping dengan anak yang paling baik yang paling alim, anak itu tetap mengalami sakit. Sakit dia gini. Sakit dia tak adalah sakit tubuh badan yang yang teruk tetapi penyakit kulit yang sukar untuk dirawat. Sampai doktor dah tak tahu apa ubat nak bagi dan penyakit kulit itu selalunya di bawah pelipat hingga bawah kaki. Ha, itu tanda gangguan saka dan ada juga kawasan lebam-lebam yang digigit dengan gigi. Jin tu gigi, dia dia akan ada kesan dia secara ada fizikal. Kesan. Ada kesan pada secara fizikal. Gigitan itu sakit ke tidak? Sakit. Dia tak sedar. Masa tu waktu selalunya yang yang kena ni muslimat. Ya. Yeah. Ha, muslimat kena. Mungkin jin saka tu jantan. Oh. Ha. Dan dan apa yang paling yang paling dia ganggu pada uh, tu dan juga kanak-kanak cucu yang baru lahir rumah kanak-kanak tu akan mudah menangis bayi akan mudah menangis bayi akan jadi bercakap seseorang macam, -macam dia bercakap dengan seseorang ha? ha. dia macam bermain dengan seseorang dan dan kebanyakannya ada bunyi guli bunyi benda bergolek dalam rumah ting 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 bunyi guli macam ada bunyi bergerak dan beza saka pusaka dengan saka pula saka yang korin ini dia tidak mengganggu secara banyak. Selalunya dia ganggu waktu kita soal, solat. Bila kita solat, dialah yang membisikkan ke dalam hati sifat was was. ah, itulah jin bangsa Korin ni Eh, dan kemudiannya tuan-tuan, kalau kita duduk di rumah, tiba-tiba kita rasa ada lintasan, lintasan di belakang. Jangan takut. Lintasan tu kalau kita rasa bayang-bayang hitam tak payah takut. Kebanyakannya jin Korin yang melakukan lintasan. Kalau jin yang betul-betul Jin yang saka betul-betul Dia datang menjelma depan terus Dia tak takut Dia datang depan terus Ah ha, Macam itulah Serba sedikit kalau, Ustaz. Kalau, kalau ikut Ustaz bagi tahu tadi Untuk orang lelaki dewasa Jin macam tak ada selera dengan orang lelaki ni <laughs> Mana dia tuju kepada kanak-kanak dan golongan wanita sahaja golongan wanita. Sahaja. Kalau terkena kepada si suami ha. ataupun lelaki Dia terkena tiga penyakit Pertama penyakit panas baran yang luar biasa yang kedua, dia memang cepat naik Marah, mengamuk Perubahan mendadak perubahan. Ataupun penyakit itu memang dari awal Dia selalunya perubahan itu mendadak Tiba-tiba mendadak Selalunya jin mengganggu ketika uh, Jin saka ni datang ketika akil balil ha, Dia menyebabkan kita rasa Ish, panas Itu pasal kadang-kadang anak -kadang kita tengok Masa dajah, dajah 1 sampai tahun 6 Dia okey lagi Tapi bila masuk sekolah menengah Dia dah akil balil Tiba-tiba dia melawan dia tak selesa di rumah Bila kita suruh semayang Dia tak nak semayang Dia melawan ha, Itu salah satu gangguan Daripada saka pusaka ni Dan kemudiannya Apa yang kita nak jerang Pada laki-laki Dia juga boleh menyebabkan penyakit Cepat mudah putus asa Usaha, usaha, usaha tak berjaya Usaha, usaha, usa, usaha tak berjaya Lepas tu putus asa Malas Malas nak buat ha, Itu juga hasil daripada Gangguan jin Supaya Pergi Cari Tok Bomo Bila jumpa Tok Bomo Hati-hati Kadang-kadang Tok Bomo tengok kita jampi kejap Dia kata ha Ni saka Tiba-tiba orang tu tak ada saka Bagaimana Tok Bomo tu cakap orang tu ada saka Kalau orang tu ada saka Maknanya dia menuduh Keturunan tersebut Ada membelah Jin Kalau tuduhan itu betul Jadi mengumpat pada orang yang telah meninggal dunia Kalau tuduhan itu palsu jadi fitnah pada orang-orang yang dah mati keturunan kita datuk nenek, nenek moyang kita ni ada saka ni makcik makcik dia ada saka mesti keturunan makcik ada bela jin maka ketika itu hukum dia berdosa Ustaz macam uh -huh. sekarang uh, saka itu dia terkesan kepada individu tu Betul Adakah ia pula ada membawa kesan kepada hubungan dia Kat tempat kerja, hubungan suami isteri Hubungan dengan masyarakat oh. Dia akan ada kesan sampingan lagi tak? Subhanallah, cantik soalan uh. ni setampan Memanglah. ustaznya. Subhanallah. Hai, ya, dua pinggan nasi malam ni kena belanja. Alhamdulillah. Macam mana ustaz? Gini. Dia akan mempengaruhi mood seseorang dan wajah seseorang. Dan bila dia pergi bercampur dengan orang lain, orang lain tak suka dia. Sebab dia ada jin bila berdampingan kita, kita ada satu haba yang panas. Wajah kita selalunya cepat marah, kita mudi dan sampai ada yang terkena penyakit bipolar disorder Dia ada split personality Kadang-kadang baik, kadang-kadang tak baik yeah. Dan ada juga yang terkena penyakit skizofrenia Dia nampak dan dia bercakap seseorang halusinasi itu Ini akibat gangguan daripada jin saka Dan kalau kita dapat lihat Macam contoh pergi kerja Pergi kerja, dia jadi malas nak pergi kerja Orang tak suka, tak ada mood Tujuan jin mengganggu supaya kita berhenti kerja. Dan orang tak suka dengan kita. Bila kita berhenti kerja, kita cari Tok Bo. Tok Bo Mo. Tok Bo Mo tanya ni, kenapa orang tak suka saya? Tok Bo Mo pun bagi tangkal. Tujuan jin adalah untuk mensyirikkan manusia daripada jalan Allah. itulah tujuan jin. Kaedah jin berdakwah yang yang nak ambil hati suami baca ayat-ayat biar nampak cantik jadi lembut itu macam mana tu Ustaz dapat amalan daripada nenek moyang daripada orang tua bagi amalan baca-baca tertentu bila kat depan cermin baca bila pakai tudung baca itu ada kemungkinan tak Ustaz okey alhamdulillah merasa Ustaz soalan ni penting juga nabi pernah dihadapkan dengan beberapa orang pemuda datang menghadap nabi dan bertanya kepada nabi Wahai Nabi, kami banyak jampi Kami menggunakan ruqyah Jadi, bacakan pada aku Selagi jampi itu tidak bertentangan dengan akidah Tidak menggelincirkan manusia daripada akidah Maka ketika itu, tak ada masalah Eh, Macam kita, make up Sapu bedak sebelah kanan Baca surah apa? Alam Nashroh Sapu bedak sebelah kiri Dia banyaklah Dan Alam Nashroh tu pula, dia dia ada serapah dia. Sapu bedak pakai baca surah Al-Baqarah. Oh, <laughs> kalau baca surah al baqarah teruk ustaz <laughs> ha, bila nak habis tak tahu <laughs> tu bedak satu badan pun tak selesai <laughs> Allahuakbar <laughs> dan kalau kita dapat lihat tak tidak ada salah guna jampi-jampi cuma carilah jampi yang kita faham makna jampi itu tidak bertentang dengan ayat al-Quran dan hati-hati penggunaan asmaul husna dan contoh berkat kata la ilaha illallah eh perkataan baginda perkataan berkat baginda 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 ni jin ada juga yang bernama baginda ha jangan cari pasal kan baginda ali baginda ha, dia ada jin pun ada nama macam kita juga tetapi jangan kita terlalu seru dan mengharap bantuan daripada jin mohonlah bantuan bulat-bulat daripada Allah Subhanahu taala kerana Allah yang menurunkan penyakit dan Allah juga yang menyembuhkannya Wallahu alam. Ustaz sebut minta dengan Allah. Aha. Tapi bila tersalah sebut pun macam yang awal tadi ya Aziz jadi tersilap sebut Asmaul Husna seolah-olah kita tersilap seru nama jin wal iaz billah. Sebab itulah dapat doa, dapat amalan, rujuklah kepada orang-orang yang berautoriti. Cari guru-guru, cari tok-tok guru sebelum kita nak amalkan satu-satu amalan. InsyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan kita selepas ini Dengan banyak lagi perkara-perkara yang Ustaz akan kongsi InsyaAllah kita berehat dulu seketika Halakah tak tengok okay. oh, oh, Masya Allah. Masya Allah. Bila terkena sakit je oh, Ni saka Ni Oh ini ni oh, Dan kemudian Kita jumpa bomo cepat-cepat Dan bila ustaz Ataupun bomo tu cakap Eh ini disebabkan Saka Kita percaya bulat-bulat Alhamdulillahi Rabbil Alamin Semakin menarik perbincangan kita berkenaan dengan Pergilah saka yang kita bincang pada malam ini Sebab ada perkara yang berlaku tanpa kita sedari uh, Ustaz Anafi, saya nak uh, sebelum uh, nak tanya Ustaz Anafi ni Kita nak jemput uh, kori kita untuk baca ayat suhnya Sebagai indikator perbincangan kita yang semakin hangat ni Silakan Ustaz Mizi Terima kasih Ustaz Syed Rasyam uh, Fadil Ustaz Anafiah saya tertarik dengan apa Ustaz sebut tadi tentang perjanjian ha, antara manusia dan jin, pertolongan dan juga memang masyarakat kita suatu ketika dahulu ketika nak bermusafir, mereka ada perkara-perkara khurafat mereka, antaranya kalau masuk hutan mereka akan minta pertolongan yang mereka anggap uh, jin yang ada di tempat itu berkuasa, tak cucu nak tumpang lalu ni tolong jangan ganggu sebenarnya masyarakat Arab dahulu begitu sudah, sudah berlaku perkara tersebut bila mereka nak melalui satu tempat yang sunyi, mereka meminta pertolongan kepada jin yang mereka anggap berkuasa di tempat yang itu. Di sana ada satu ayat yang menarik untuk kita kongsi bersama tentang golongan yang ustaz sebut tadi tentang yang minta perlindungan selain daripada Allah dan apakah kesudahan mereka. Sama-sama kita hayati bacaan dan terjemahan daripada surah An-Nisa ayat 119 hingga 121. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولأضلنهم، ولأمنينهم، ولآمرنهم، فليبتكن آذان الأنعام. فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَنْ اتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وَمَا mereka الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا kamu مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا Dan pasti aku akan sesatkan mereka Dan aku akan bangkitkan angan-angan kosong pada mereka dan aku suruh mereka memotong telinga-telinga binatang ternakan lalu mereka betul-betul memotongnya dan aku suruh mereka mengubah ciptaan Allah lalu mereka betul-betul mengubah akan ciptaan Allah dan barang siapa yang menjadikan syaitan sebagai pelindung yakni selain Allah maka sesungguhnya dia menderita dalam kerugian dan nyata Syaitan itu memberikan janji-janji palsu kepada mereka Dan membangkitkan angan-angan kosong pada mereka Padahal syaitan itu hanya menjanjikan Ia penipuan belaka kepada mereka Dan kesudahannya Mereka yang tertipu itu Tempatnya di neraka jahannam Dan mereka tidak akan mendapat tempat lain untuk mereka didiami Wallahu a'lam. Terima kasih uh, Al-Fadhil uh, Ustaz Timizi Ustaz Hanafiah Saka ni Adakah berlaku pada Orang Melayu kita saja? Mak berlaku tak Saka okay. Ataupun orang-orang bangsa lain Orang agama lain Adakah perkara ini juga wujud di kalangan mereka Alhamdulillah Cantik juga soalan Allah, ni Ustaz akibat, Subhanallah Tuan-tuan hmm. dan -tuan, puan-puan muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Saka ataupun jin Juga syaitan adalah musuh Kita yang paling nyata adomobin yang paling jelas tak boleh kita pandang benda ni renteng enteng. Jadi apa yang berlaku ketika saya gunakan pengalaman saya merawat di Kota London, merawat di banyak negeri-negeri yang lain ataupun negara-negara yang lain, mereka juga terkena gangguan saka. Saka tetap kalau di Malaysia ni bukan orang Melayu saja kena saka. Bangsa lain pun kena saka. Hatta di kampus-kampus yang ada buat pengajian Islam Ataupun pusat-pusat hafiz al-Quran Saka tetap datang mengganggu mereka yang sedang belajar ataupun menuntut ilmu atau menghafal Quran dia tu walaupun dia menghafal Quran betul kalau tuan-tuan kalau tuan-tuan uh, boleh saya share satu pengalaman ada pusat hafiz al-Quran yang agak besar di Malaysia pernah diganggu uh, 10 tahun yang lalu uh, menyebabkan pelajar-pelajar terkena hysteria yang luar biasa jadi bila kita tanya bukan masalah kawasan tersebut tetapi ada seorang perempuan ya, pelajar perempuan di situ mempunyai gangguan saka yang amat luar biasa menyebabkan uh, menyebabkan saka itu memanggil jin-jin yang lain jin-jin kafir yang lain memberangi pusat tapis tersebut dan maka berlaku kerasukan yang luar biasa kalau kita tengok bangsa lain pun ada memang ada ustaz bangsa lain dan saya saya nampak sejak kebelakangan ini bangsa-bangsa lain telah mula mempelajari bagaimana untuk menghapus uh, meng, uh, meng pergilah saka daripada tubuh mereka wallahualam Okey ustaz sekarang saya rasa kita dah bincang banyak macam mana nak kenal orang ada saka macam mana saka ni ganggu yang paling penting dalam perbincangan kita bagaimana kita nak buang saka supaya pergilah saka ini silakan ustaz itu yang paling penting yang paling Alhamdulillah Tuan-tuan dan muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Pertama Akidah Jawapan bagaimana untuk buang saka Dari tubuh badan kita Gangguan saka pergi Jauh daripada kita Daripada keturunan kita Akidah Akidah Kalau dapat akidah Sebagaimana Saidina Omar Dia lalu satu kawasan Syaitan nampak Syaitan takkan lalu Ini orang yang mempunyai kekuatan akidah Maka kita perbaiki akidah kita. Jangan bila terkena sakit je, oh ni syaka, ni, oh ini ni. Oh, Dan kemudian kita jumpa bomo cepat-cepat. Dan bila ustaz ataupun bomo tu cakap, eh ini disebabkan syaka. Kita percaya bulat-bulat. Hati-hati. Dan yang paling penting, bukan ustaz yang menyembuhkan penyakit kita. Siapa yang menyembuhkan penyakit kita? Allah. Siapa yang mampu menghalau saka daripada tubuh badan kita? Terima kasih. Dan kalau begitu tuan-tuan Kita kena perbaiki akidah kita Cara untuk memperbaiki akidah kita tak lain dan tak bukan Mesti melakukan tanggungjawab kita sebagai seorang Islam Ni kadang-kadang kena gangguan saka malah solat Datang jumpa ustaz, ustaz ni tak power Tapi dia tak solat Dia tak solat, dia tak jaga aurat Dia tak jaga ibadah dia bagaimana Tuan-tuan, Puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah jaga akidah. Mana mana itu langkah pertama. Langkah pertama. Langkah akidah. pertama ni uh, setiap kali sakit taklah semestinya ada je masalah saka. Ada je Betul. masalah saka, bukan sebegitulah maksudnya. Betul. Ha, kita clearkan dulu ilmu clear. dan akidah. Clearkan yang tu. Yeah. Yang kedua dia, yang kedua dia akidah ni juga adalah kita yakin kenapa Allah timpukan masalah saka ni pada kita untuk menguji kita. Anggap ini sebagai satu ujian. Dan bila orang yang faham ini ujian Dia tidak akan merengek Ataupun mengeluh Kenapa Allah uji aku begini Dan seterusnya kita dapat tengok uh, Melalui azan Azan ha, Kebanyakan orang kena gangguan saka ni azan Macam hadis riwayat Bukhari tuan-tuan dan perempuan Bagaimana orang yang kerasukan bila dilaungkan azan Azan Kita laungkan azan Maka jin ataupun syaitan akan lari Sampai terketuk-kentut pun lari Lintang pukang lari Sebab laungan azan tersebut mampu menghalau jin dan syaitan. Tapi kadang-kadang saya merawat juga orang kena ni. Suara azan Allahu akbar Allahu akbar dia lagi om om. Okay. Macam dia, tu. Dia Itu mana? bukan masalah jin dalam badan dia, tu masalah perangai dia. Dia masalah bila siapa yang buat kau ni? Bini nombor dua buat. Ah ustaz, banyak ustaz. Kebanyakan orang Melayu ni dia psycho, psikologi. Dia disebabkan peristiwa Siapa buat <Suskutuk> Ada yang kecek ke Ada yang kecek Ada yang kecek-kecek siya Macam-macam tuan-tuan Jadi apa yang berlaku tuan-tuan Hati-hati Dan saya merayu Azan Bila azan mustahil Kalau Nabi beritahu Nabi bukan pembohong Azan Azan insyaAllah lari Kemudian Ustaz, Jangan lupa Ustaz, okay. Okay. Kita nak sambung lagi Langkah-langkah seterusnya. Cuma kita nak berhenti rehat lose seketika. Ustaz, Ustaz, sabar sabar. <laughs> ah, eh tapi jin cakap dengan anu tak ada. <laughs> Insya-Allah kita sambung sikit lagi Inshallah. tentang langkah-langkah untuk kita buang saka. Biar pergi dia dari sini insya-Allah, teruskan bersama-sama kami. Kalaulah rumah itu diganggu oleh bangsa jin dan saka yang luar biasa sehingga ada bunyi cakar. Bunyi tapak kaki berjalan. Bunyi kanak-kanak menangis bunyi orang berbisik-bisik halaka halaka alhamdulillah rabbil alamin uh, terima kasih kepada yang hadir muslimin muslimat di masjid kita ni para penonton di rumah yang terus berminat untuk dengar penjelasan-penjelasan seterusnya bila ustaz sebut tadi ketika rawatan, ketika azan ada yang sampai berkata-kata saya ingat pengalaman saya masa di Yaman dulu seorang so, pelajar Arab orang Arab Badui, Yaman lah dia datang dari kampung baru je nak masuk universiti, kena gangguan tiba-tiba cakap bahasa Inggeris cakap bahasa Inggeris yang memang langsung tak logik dia orang Arab kampung boleh cakap orang putih Oh ha. Rupa Rupanya ini bentuk gangguan-gangguan yang berlaku. Subhanallah. Maknanya jin cakap orang putih ya Ustaz. Subhanallah. <laughs> Jadi uh, mereka mengganggu dengan pelbagai cara Ustaz. So. Ada Ustaz sebut dua step, dua step. Macam mana kita nak hadapi nak yang ada masalah ni nak buang. Silakan seterusnya Ustaz. Okay. Terima kasih Ustaz. Ha. Said Nur Hisham, Subhanallah. Saya pernah merawat satu kilang. Ustaz rawat kilang. Satu kilang. Kilang, kilang ada ni kilang ni diganggu ustaz sebut pasal cakap bahasa inggris ha kilang ini pekerja lelakinya dirasuk dan bila kita melakukan rawatan pekerja ni bangsa bangladesh ramai pekerja bila kita lakukan azan kita lakukan rawatan mereka dia cakap taiwan dia cakap thailand ah ingat sawadikaap kap kapum kap upu-upu tuan-tuan bila saya siasat mereka baru balik daripada thailand mungkin mereka ada melakukan kesatuan. Uh, yeah. kesalahan di sana menyebabkan mereka diganggu. Kita balik pada tajuk kita. Bagaimana kita nak suruh saka keluar daripada tubuh badan kita, jangan ganggu kita lagi? Maka yang seterusnya kita kena banyak membaca surah ayatul kursi. Ayatul kursi ini tuan-tuan diceritakan dalam hadis bagaimana turun ayatul kursi ini dipikul oleh 70000 para malaikat. Maka bacalah. Kalau kita baca ayatul kursi menyebabkan jin dan syaitan rasa panas dan dia akan lari. Tetapi dia akan datang lagi Bagaimana untuk memastikannya Ikut cara Nabi Nabi kata bacalah ayatul kursi Satu kali selepas solat Pagi ataupun petang Maka dipelihara daripada petang hingga ke malam Malam hingga ke pagi Itu kaedah dia Tapi kita sebagai orang yang diganggu jin Dan iman kita lemah Maka kita kena baca banyak-banyak kali Ada juga pengamal perubatan Islam Yang menganjurkan rawatan ayatul kursi Tujuh penjuru yaitu membaca ayatul kursi ini untuk khas untuk halau saka yaitu membaca ayatul kursi sampai habis tiup ke depan habis kanan habis kiri belakang atas bawah dan satu lagi itu, dia membaca ayatul kursi itu itu, itu itu dibuat oleh perawat per ataupun individu yang kena saka tadi selalunya perawat akan ajar pada individu yang diganggu saka baca ayatul kursi yang terakhir itu baru enam depan kanan belakang atas bawah baru enam satu lagi baca Kemudian tiup pada tapak tangan Dan sapu ke seluruh badan InsyaAllah Jin yang ada pada badan kita Akan lari InsyaAllah akan lari Dan tidak akan masuk lagi Tetapi kena baca selalu Jangan sekali-sekali Dan kemudiannya Nabi ajar Sebelum tidur apa dia Sebelum tidur Baca tiga kul Kul huwallah Kul a'udzubil falak kulauz rabbinnas dan kemudiannya nabi ajar apa bila bangun daripada tidur untuk orang yang kena gangguan saka ni digalakkan membersihkan lubang hidung dia masukkan air hembus masukkan air hembus masukkan air hembus kerana waktu kita tidur jin akan masuk dalam lubang hidung ki, kita dan seterusnya tuan-tuan kalaulah rumah itu diganggu oleh bangsa jin dan saka yang luar biasa sehingga ada bunyi cakar bunyi tapak kaki berjalan bunyi kanak-kanak menangis Bunyi orang berbisik-bisik Itu gangguan daripada bangsa jin Maka digalakkan kita Memasang CD Ayat-ayat ruqyah Memang benar Nabi kata Baca surah Al-Baqarah Ayat 1 hingga 5 Ayatul Kursi Dan 10 ayat yang terakhir InsyaAllah jin tidak akan masuk ke dalam rumah tu tetapi itu rumah orang zaman dahulu Yang tidak melakukan maksiat Mereka menjaga ibadah Rumah kita pada hari ini Macam-macam maksiat berlaku Kadang-kadang isi rumah Dia baca Al-Baqarah Tapi dalam isi dalam rumah Tak solat juga Allah. Tak jaga Islam dalam diri mereka Dan seterusnya Pasang sidi ruqyah Sidi ruqyah kalau saka Dia tidak boleh pasang sekali Dia kena pasang Tiga hari berturut-turut Ada kes yang lebih teruk Tujuh hari berturut-turut kena beli radio ataupun cd yang boleh autoplay insyaallah jin akan lari daripada rumah Dalam satu hadis jin saka ni dia suka duduk di atas pucuk jin antara bangsa jin yang suka duduk di atas bumbung rumah manusia bila manusia makan tengah hari dia turun makan malam dia turun sama kerana itulah nabi melarang minum air yang bekas air yang apa tak yang, tertutup, yang tak terbuka, tutup waktu eh malam kena tutup dan kita ingat apa yang nabi cakap tu pasti ada ada alasannya dan seterusnya nabi juga pernah berdakwah kepada bangsa jin pasti nabi oh, nabi yang terakhir rasul yang terakhir untuk bangsa manusia dan jin pasti apa yang disampaikan tu ada kebenaran dan kaedah orang Melayu ustaz Ini kaedah yeah. orang Melayu kita yeah. Melayu ni dia guna apa? 7 biji limau purut, 7 biji limau nipis dan air. Kenapa limau? Orang tanya saya ustaz, adakah nabi menggunakan limau? Tak. Nabi tak menggunakan limau Tetapi kaedah dia Jin ni dia halus Tetapi dia berbentuk Tidak kelihatan Tetapi dia berbentuk Kita ambil batu Kita baling Kena dia dia sakit Kita bawa kereta malam-malam Melipat, lipat, lipat, lipat Terlanggar dia Dia marah Dan dia mula mengganggu kita Jadi kaedah yang paling bagus Iaitu untuk menghalau jin Dari tubuh badan kita Mandi limau purut Limau purut ni Dia akan menghalau jin Sebab asid dia Menyebabkan Jin punya fizikal akan lari daripada tubuh kita Dan kemudiannya dindinglah Dengan menggunakan limau nipis Limau nipis ni bau Jin tak suka bau Jin nak datang, bau je limau nipis Dia takkan hampir pada kita InsyaAllah, ini kaedah tak? Jadi sekarang ni, semua yang Ustaz sebut ni Orang yang Ada saka Dia buat sendiri perkara ni Ustaz ada kalanya seseorang itu Dia sendiri tidak ada kemampuan Nak baca Al-Quran pun tak berapa mahir Memang ada satu kes Dia ahli masjid Memang selalu pergi berjemaah Pembantu rumah Bibi kepada jiran Dia dia kena masalah saka ni Panggil dia dah dia ni orang masjid Bila dia datang Dia tolong baca Yasin Pembantu rumah yang tadi keluar suara Kamu baca Yasin pun salah Maknanya jin seolah-olah mempermainkan dia Salah kamu baca Betul. Lalu keadaan menjadi semakin teruk Itu macam mana Ustaz? Kaedah bagaimana kita nak merawat uh, Merawat kalau kita terkena gangguan Kita perlukan bantuan Bantuan orang-orang soleh Seperti Ustaz Sayyidina Hisham Dan Ustaz Termizi Ini orang soleh Doa mereka ni ada keberkatan g Dan kita gunakan eh, saya, saya datang jin senyum je Dia tak takut. <laughs> tak gini bila kita baca uh, ayat-ayat ruqyah untuk amalan diri kita, kadang-kadang jin akan berperang dengan kita, istihar perang. Dia akan bawa bangsa-bangsa jin yang lain cuba mengganggu. Waktu kita lu, lupa ataupun la, lalai. Dan akhirnya penyakit itu bertambah teruk. Maka secara paling baik kaedah dia iaitu jumpalah pakar-pakar perubatan Islam. Ramai di Malaysia. Kita ada banyak pusat-pusat perawatan Islam secara mudah kalau boleh tuan-tuan uh, pergi dan dapatkan rawatan tapi cari yang diiktiraf jangan cari yang ni dan kalau kena bayaran yang tinggi-tinggi tuan-tuan hati-hatilah saya pun nak nasihat perawat perawat ni kadang-kadang merawat orang dia kenakan bayaran yang tinggi penyakit tak sembuh lagi tapi dia dah dapat untung kat situ hujah mereka mereka katakan ada satu sahabat pergi ke satu kampung dia dapat ruqyahkan orang terkena binatang bisa Patut binatang bisa Kemudian dapat beberapa ekor kambing Maka yeah. dia charge orang yang terkena saka ni Bayaran se-ekor ekor kambing, kambing Ataupun beberapa ekor kambing Berapa yeah. ratus tu Jadi saya pesan pada perawat Cubalah uh, Niat untuk membantu Kerana syaitan paling takut dengan orang-orang yang eh Eh, kelas Banyaklah kisah-kisah yang masyur Kisah pembantu-pembantu uh, ataupun perawat yang ikhlas dapat menewaskan jin hanya dengan membaca bismillah ataupun membaca surah al-fatihah tapi syarat ikhlas the power of ikhlas menyebabkan jin dan syaitan takut dengan orang tersebut wallahu alam ustaz orang yang ya rawat saka macam mana dia nak tahu dia dah bebas dari saka ustaz orang yang merawat Dia dialah dialah kita Aha. bila kita yang ada saka Aha. dia hadapi masalah lepas tu dia nak yakin betul-betul bahawa dia ni memang dah, dah bebas, bebas dari saka sebab jin ada kalanya dia datang balik dia return dia sembunyi sekejap macam mana Zat? Betul. Okey, ustaz beritahu tadi subhanallah bagaimana kita nak tahu kita bebas dari saka? Ada tiga Yang pertama, kita makin bertambah sehat Contoh penyakit kulit, lebam di bahagian betis dan peha tidak mata bila tidur malam tidak tidak bergerak-gerak tak berkedip mata ni dia tak ni kelopak mata ni tak ni gigi dah tak kancing oh. ada yang tidur malam gigi dia berlaga hingga mengeluarkan bunyi yang menggerun dan dia tidak lagi bermimpi mimpi yang buruk-buruk contoh orang yang terkena saka ni ataupun saka jin saka yang hampir pada dia dia bermimpi malam menyusukan baby ataupun menyusukan bayi berapa banyak bayi yang datang dalam mimpi tu begitu ramailah bangsa jin yang ingin cuba berdamping dengan dia ustaz. Dan kemudiannya penonton di rumah ada juga yang yang terkena gangguan yang uh, uh, kita nak tahu kita bebas pula iaitu kita bertambah mudah untuk beribadah. Yeah. Dan seterusnya sifat-sifat negatif kita contohnya panas baran kita dah jadi mula penyabar dan kita pula jadi mudah jadi orang-orang yang untuk ni ni satu lagi mudah untuk melakukan amalan-amalan sunat dan sunnah wallahu alam ustaz alhamdulillah uh, terima kasih kepada al fadil ustaz uh, Hanafi di atas penjelasan-penjelasan yang mana uh, ustaz Hanafi menyatakan langkah-langkah yang perlu kita buat pada yang menghadapi masalah saka ini kepada yang merawat juga dan tanda-tanda pun ustaz Hanafi dah sebut tadi moga-moga kita terselamat daripada masalah ni dan kita harap pergilah saka pergilah cari musuh-musuh Allah Pergilah cari orang-orang yang syirik kepada Allah SWT Janganlah hinggap pada diri-diri orang-orang yang beriman dan orang-orang yang soleh Ustaz, sebagai sedikit kesimpulan pembicaraan kita pada kali ini Silakan Ustaz Tuan-tuan dan -tuan, perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Allah berfirman dalam Al-Quran Wahai makhluk tu jinna wal insan Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk ibadah ibadah Menyembah Allah Jangan kita sembah syaitan Jangan kita sembah nafsu kita Jangan kita sembah jin Kerana mereka adalah musuh kita Yang akan menyebabkan kita sesat Dalam mendapat cinta daripada Allah SWT Dan ingat Allah yang menimpakan kita dengan ujian Tanda Allah sayang kita Maka kembalilah kepada Allah maka bila orang bergantung kuat kepada Allah, bertawakal kepada Allah, bertakwa pada Allah, ikhlas pada Allah, maka ketika itu jin syaitan akan lari daripada mengganggunya. Pergilah Saka, buat selama-lamanya. Jangan ganggu kami lagi. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Anafiah di atas perkongsian dan nasihat-nasihat Moga-moga boleh mencetus sesuatu kepada para penonton, kepada yang hadir Kena cari lagi ilmu, hadiri lagi majlis-majlis ilmu Untuk kita kenali talbisu iblis uh, Pengkhianatan, khianat-khianat yang dilakukan oleh iblis dan jin ini Moga-moga kita selamat, fizikal kita selamat, akidah kita selamat Dan kehidupan kita terjaga daripada gangguan-gangguan seperti ini Alhamdulillah Sekali okay, lagi saya ucapkan terima kasih Pada para jemaah Masjid Al-Islamiyah Kampung Lindungan Petaling Jaya ini Dan kepada para penonton di rumah yang sentiasa bersama-sama kita Insya Allah kita jumpa lagi dalam siri-siri akan datang Pada yang nak tengok lagi halakah ni Yang hadir ni pun kalau nak tengok Boleh tengok juga di Tonton www.tonton.com.my insyaAllah Wallahu'alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh halakah tak tengok